Question number 1, 1, 6, 9, 2, 7. 24. 2, 7, 6, 5, 1. 21. Good. 8, 1, -2, 4, 9. What? 4, 9. Repeat again. 8, 1, 2, 4, 9. 24. 1, 6, 8, 2, 7. 6, 8, 2, 7. 2, 7. 27. 24. 3, 7, 5, 2, 9. 2, 9. Hmm.